على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الإمام النووي في كتاب الأذكار نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. وروينا في صحيح مسلم عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إن الله تعالى ليرضى عن العبد يأكل الأكلة فيحمده عليها ويشرب الشربة فيحمده عليها. Diriwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Anas radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah redha ke atas hamba jika makan lalu membaca doa memuji kepada Allah, dan ketika minum juga memuji kepada Allah. وروينا في سنن أبي داود وكتاب الجامع الشمائل للترمذي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من طعامه قال الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri, katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila selesai makan maka beliau akan berdoa, alhamdulillah, segala puji bagi Allah alladzi at'amana, yang memberikan kami makanan, wasaqana, memberikan kami minuman, wa ja'alana minal muslimin, dan menjadikan kami orang Islam. yakni bersyukur kepada Allah atas nikmat makan dan minum, dan bersyukur kepada Allah atas nikmat Islam, yakni agama yang membimbing kepada kita dalam segala kegiatan yang kita lakukan, termasuk pada makan dan minum, sehingga orang makan dapat pahala, minum pun dapat pahala. Nah, Allah subhanahu wa ta'ala redha kepada hamba bila ia bersyukur ketika makan dan ketika minum. yakni orang yang makan lalu bersyukur kepada Allah dengan memuji, maka Allah akan memberikan kepadanya redha. Qala inna Allah ta'ala la yarda. Qala Allah subhanahu wa ta'ala redha. yakni redha ini satu anugerah yang besar. Redha ini satu pemberian yang besar. Cuma untuk mendapatkannya mudah saja, yaitu dengan bersyukur kepada Allah ketika makan. Faham dong? Inna Allah Ta'ala la yarda. Allah akan redha kepada hamba jika bersyukur selepas makan dan bersyukur selepas minum. Maknanya membaca doa selepas makan dan selepas minum. Nah, ini kok agak panas sikit ya. Syaggal dak al-mukayyif lah, syaggal al-marwaha. Alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Wa rawaina fi sunan Abi Dawud wa An-Nasa'i bil isnad as-sahih an Abi Ayyub Khalid ibn Zaid al-Ansari radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza akala wa shariba qala alhamdulillah alladhi at'ama wa saqa wa sawwaghahu wa ja'ala lahu makhraja. Ini doa yang kedua, yakni doa selepas selepas makan dan doa selepas minum. Katanya alhamdulillah, yang tadi selepas makan, ini selepas minum. Apa doanya? Alhamdulillah, kalau baginda Rasulullah SAW idza akala wa syariba, kalau sudah makan dan minum, alhamdulillah alladzi at'ama wa saqa wa sawwaghahu, yakni memudahkan, wa ja'ala lahu makhraja, dan menjadikan untuk makanan dan minuman itu laluan untuk keluar. Faham dong? yakni diberikan nikmat oleh Allah subhanahu wa ta'ala bila seseorang makan dan minum.
Katanya bukan hanya dapat merasakan rasanya makanan itu, rasa minuman, ada yang rasa kopi beda dengan teh, dengan teh tarik, belum sirap, belum jus, semuanya masuk ke mulut. Lidah boleh membezakan rasa, sehingga kalau rasanya sedap, kalau rasanya tak sedap mungkin orang boleh memuntahkan. Masuk di laluan yang sama, lidah dapat membezakan rasa pada makanan dan minuman. Pada minuman, pada makanan kita ada nasi biryani, kita ada kari pap, so kita ada sambusa, kita ada nasi hujan panas, so kita ada rendang, so kita ada ketupat, so kita boleh rasa semua di tempat yang sama. Subhanallah. Rasa itu ya subhanallah, semua daripada tempat yang sama, dan digerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat untuk membezakan. Sambal rasanya pedas. Falhasil, semua yang masuk daripada mulut ini Allah Subhanahu wa taala sudah beri nikmat pada rasa, diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah untuk keluar. Faham tuan, tanpa kita buat apa-apa, khilqah yang sudah dicipta tabiat, yang dicipta oleh Allah dalam tubuh badan, dalam perut ini boleh memproses, sehingga makanan yang masuk itu makanan kalau itu bergizi, mengandung vitamin E, masuk ke dalam saluran yang boleh memberikan manfaat kepada anggota badan, khususnya pada mata. Vitamin C, vitamin B, vitamin D pada makanan, kan Allah letakkan pada makanan itu ada macam-macam faedah, ada macam-macam vitamin pada sayuran, pada daging, ya kan, masuk tempat yang sama. Macam mana boleh diproses daripada makanan itu masuk tempat yang sama, kilang yang sama, proses yang sama, namun di dalam tu proses, ini faedahnya pergi ke mata sini, pergi ke kepala ini, pergi ke jantung sini. Orang minum ubat, kan, orang minum obat tu masuknya lewat mulut, ya kan, obat sakit kepala, obat sakit perut, obat sakit telinga, obat sakit mata, semua lalu tempat yang sama, ya kan. Tapi prosesnya diproses dalam tu, ada kilang yang dia cerdik itu kilangnya. Dia diagihkan, ini untuk jantung, ini untuk paru-paru, ini untuk at-tihal, ini untuk lambung, ini untuk usus. Subhanallah. Siapa yang bagi tahu ke dalam perut itu faedah-faedah masing-masing yang masuk dalam perut itu, kalau bukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lepas itu sudahlah diproses, diambil yang bagus-bagus daripada vitamin makanan itu. Kemudian yang ampas, yang sudah baki, yang susah, tak boleh pakai, tak berfaedah proses. Proses ini tak boleh kekal di dalam, ini tak berfaedah, jadi sampah dah, dan kasih jalan keluar. Ya subhanallah. Bayar pada siapa kita? Ya, kalau coba proses sampah itu kan proses sampah masuk dalam kilang sampah, ambil plastik yang aluminium, kan pisahkan masing-masing, kan. Kita sampah, kita bayar tak bayar, kita bayar sampah. Orang kerja di sana dibayar tak bayar, bayar kita sampah, gitu kan. Kita dalam tubuh badan kita free, dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qalilum min ibadiyasy syakur, tapi sedikit daripada hamba Allah yang bersyukur. Fahim dong. Walihada makanan itu bukan hanya dilihat pada makanan sahaja, tapi proses yang ada di dalam pada nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana pada setiap nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala dalam tubuh badan ini, manfaat dan faedahnya kembali kepada manusia itu sendiri. Fahim dong? Allah. Kenapa ni Firdaus? Bateri habis? Sebelum letak periksa lah dulu baterinya. Full bar terus hilang terus. Problem bateri lah tu.
Isgulna nikmat pada makan dan minum yang kita perlu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tu? Walihada katanya di sini alhamdulillah at'ama wa saqa wa sawwaghahu wa ja'ala lahu makhraja. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, beri makanan dan minuman dan memudahkan. Subhanallah, ini makanan masuk. Ya kan? Kita makan ubi besar. Terus dalam mulut kita kunyah sampai halus, kemudian boleh masuk ke dalam. Yang bagi gigi kuat untuk gigit siapa? Yang boleh pada kunyahan, berapa gerakan pada mulut ini pada sekali mengunyah, dengan gusi bergerak, gigi bekerja, lidah bekerja, kemudian mulut pusing sana, macam blender, buat kerja. Sampai sudah mulai agak halus, telan masuk ke dalam. Ubi masuk lalu yang sama, durian pun lalu yang sama, karepa pun juga laluan yang sama. Kemudian nasi panas dingin, panas sejuk kayak itu masuk dalam yang sama. Itu apa lagi makanan tuh? Apa namanya itu? Nangka pun, tembikai semua masuk yang sama. Subhanallah. Siapa yang bagi mudah kepada laluan masuk dalam? Bila masuk dalam, dia tak pergi ke kanan, tak pergi ke kiri. Terus masuklah. Panas, sejuk, hangat, semua laluan yang sama. Subhanallah. Siapa yang cipta semua? Siapa yang bagi kekuatan dalam tubuh badan? Siapa yang menciptakan proses dalam perut ini boleh menghadam semua makanan? Faham dong? Makan durian tak kekal dalam durian, dalam perut kita durian. Makan tembikai tak kekal dalam tembikai, berubah semua. Proses diambil yang manis, diambil yang berfaedah, dibuang yang tidak berfaedah. Subhanal Khaliq subhanahu wa ta'ala, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Naam. قال وروينا في سنن أبي داود والترمذي وابن ماجه عن معاذ بن أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أكل طعاما فقال الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة غفر له ما تقدم من ذنبه. Katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang makan makanan lalu selepas makan baca alhamdulillah, segala puji bagi Allah, alladzi at'amani hadza, yang memberikan saya makanan ini, wa razaqanihi, dan memberi rezeki saya makanan ini, min ghairi haulin minni wala quwwah, tanpa daya upaya daripada saya. Supaya kita bila makan makanan ini, saya beli apa? Beli durian. Yang tumbuhkan durian awak ke? Yang bagi rezeki untuk jadi duit daripada emas tu, cipta emas tu, yang duit tu adalah nilai kepada emas, siapa? Awak cipta emas ke? Faham tu? Macam orang dia pakai kereta. Ini kereta saya yang punya daripada awal sampai akhir. Awak ciptakan. Awak pakai je. Orang lain yang buat. Kereta itu pun yang buat manusia. Yang buat manusia siapa? Faham dong? Supaya jangan sombong. Wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwah, yang baca doa itu ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, diampunkan dosanya yang terdahulu. Ya subhanallah, hanya mengucapkan alhamdulillah alladzi at'amani hadza wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwah, diampunkan dosa. Assalam. Tapi kalau diucapkan dengan penuh tazakkur, dengan penuh khusyuk, dengan penuh penghayatan, dengan mengingati bahwasanya nikmat datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang menghargai nikmat kalau ia datang dari Allah, dia akan berfikir bagaimana menggunakan nikmat di jalan Allah.
supaya tidak hanya bersyukur dengan lisan sahaja. Macam mana ya nikmat bermakanan, dapat energi, dapat tenaga, digunakan untuk maksiat pada Allah. Mata maksiat, telinga maksiat, kaki maksiat, tangan maksiat. Awak guna mata bermaksiat itu, bagi awak mata itu siapa? Allah Subhanahu wa taala kan. Allah suruh awak gunakan mata itu untuk maksiat ke? Faham tak? Walihada pentingnya untuk mensyukuri nikmat Allah secara lisan dan secara perbuatan. Secara perbuatan menggunakan nikmat pada tujuan yang Allah kasih nikmat tersebut. Nikmat mata, jadikan mata ini adalah alat yang akan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melihat kepada zat-Nya nanti di hari kiamat. Maka di dunia dia akan tengok hal-hal yang elok, hal-hal yang baik. Tengok Quran, pandang hormat pada orang yang mulia, pandang belas kasihan kepada yang muda, memandang ciptaan Allah dengan pandangan jalal kepada Allah Subhanahu wa taala, mengagungkan Allah sebagai pencipta kepada makhluk-makhluk itu semua. Jadi mata digunakan ini untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Baru itu namanya mensyukuri nikmat mata. Sama juga dengan telinga. Berapa banyak kita gunakan mata kita tengok maksiat? Ayo. Berapa banyak kita gunakan mata tengok aurat? Adakah itu guna mata dicipta oleh Allah Ta'ala? Berapa banyak kita guna alat-alat handphone dan televisi dan lain sebagainya. Coba kalau diambil matanya, pandangnya oleh Allah Ta'ala wa ya'adu billah. Faham dong? Telinga juga diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa telinga diberikan oleh Allah? Kalau dicabut pendengarannya oleh Allah, telinganya ada tak boleh dengar. Orang bercakap tak boleh paham, orang suruh tak boleh dengar. Faham dong? Kemudian macam mana nak hidup, nak berkawan dengan siapa kalau kita bercakap dengan orang kita tak boleh dengar? Faham dong? Kita kalau ada orang yang agak pekak sikit, nak bercakap dengan dia, kena angkat suara. Bila tepat-tepat umur angkat suara, apa hal orang marah-marah dia. Akhirnya dia takut malu, dia tak cakap. Pasal apa? Jalan dengan orang pekak. Allah kasih clear, kita punya telinga boleh dengar. Untuk apa kita dengar telinga ini? Orang pergi jogging, pakai itu earphone ya. Kalau lah dengan subhanallah walhamdulillah, semangat. Ada Quranul Karim mungkin, wala qasidah. Tapi kalau dengar hal-hal yang tidak berfaedah, wala lagu-lagu yang maksiat, syukur dengan telinga mendengarkan hal-hal yang memberikan faedah. Faham tu. Jadi dengan demikian kita combine dua, syukur dengan lisan dan syukur dengan perbuatan. Syukur dengan lisan, alhamdulillah. Kalau pada makanan, alhamdulillah alladzi at'amani hadza wa razaqani min ghairi halin minni wala buah. Syukur dengan perbuatan, gunakan nikmat yang diberikan oleh Allah berupa makanan yang hasilnya dan menjadi energi kepada hal-hal yang bermanfaat. Naam. قال الترمذي في الباب باب الحمد على الطعام إذا فرغ منه عن عقبة بن عامر بن سعيد وعائشة وأبي أيوب وأبو هريرة. نعم. وروينا في سنن النسائي وكتاب ابن السني بإسناد حسن عن عبد الرحمن بن جبير التابعي أنه حدثه رجل خدم النبي صلى الله عليه وسلم 8 سنين أنه كان يسمع النبي صلى الله عليه وسلم إذا قرب إليه طعاما يقول بسم الله فإذا فرغ من طعامه قال اللهم أطعمت وسقيت وأغنيت وأغنيت وهديت وأحييت فلك الحمد على ما أعطيت. Ada doa selepas makan juga.
Nah, warawayna fi kitab Ibn Sunni an Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqul fi at-ta'am idza faragha alhamdulillahi alladhi manna alaina wa hadana walladhi ashba'ana wa arwana wa kullal ihsan atana. Baginda Rasulullah kalau selesai daripada makan baca doa tadi. Berapa banyak doa Nabi sebutkan dalam selepas makan? Ada berbagai. Yani kalau sudah macam-macam doa disebut oleh Nabi, satu kita tak amalkan, teruk betul. Kalau tidak menjaga adab membaca doa selepas makan. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kepada kami hidayah dan memberikan kepada kami makanan sehingga kami kenyang, memberikan minuman sehingga kami hilang haus, dan semua ihsan yang diberikan oleh Allah kepada kami. وروينا في سنن أبي داود الترمذي وكتاب ابن السني عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أكل أحدكم طعاما وفي رواية ابن السني من أطعمه الله طعاما فليقل اللهم بارك لنا فيه وأطعمنا خيرا منه ومن سقاه الله تعالى لبنا فليقل اللهم بارك لنا فيه وزدنا minhu fa innahu laysa syai'un yujzi'u min at-ta'ami wasyarabi ghairul laban. Yani katanya bil hadis di sini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika salah seorang kamu makan, maka selepas makan berdoa, Allahumma barik lana fihi, ya Allah berikanlah keberkatan kepada kami atas makanan ini. Wa at'imna khairan minhu, berikan kepada kami makanan yang lebih baik daripadanya. Apa itu? Makanan di surga. Ya kan? Apa itu dalam Quranul Karim? Kulu washrabu hani'a inna kadzalika najzil muhsinin. Kulu wa tamatta'u. La, kulu washrabu hani'a bima kuntum ta'malun. Makanlah dan minumlah atas dasar atas amalan kamu dahulu. Ya, ini di dunia. Wa tayrin mimma yashtahun. Ya, makanan disediakan oleh Allah berupa burung juga. Seperti mana ada makanan di surga, ada makanan di neraka. Ya, apa makanan di neraka namanya? Ghislin. Ada makanan namanya apa lagi? Zakum. La ilaha illallah. Masuk ke dalam semuanya terbakar di dalam. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Di surga ada makanan, di neraka pun ada makanan. Tapi beda makanan di surga dengan makanan di neraka. Wala ta'amun illa min ghislin la yakuluhu illa al-khati'un. Tidak ada yang makan di dalam neraka kecuali orang-orang yang bersalah saja. Diberi makan, beri minum, tapi minumannya panas, makanannya berduri. La ilaha illallah. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah. Dan barang siapa yang diberi minuman susu, maka hendaklah berdoa, Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Berkati kami akan minuman ini dan tambahkan lagi keberkatan dengan minuman ini, karena sesungguhnya tidak ada yang menyamai akan makanan dan minuman melebihi daripada susu. Yani susu itu mempunyai fungsi, nikmatnya dan juga khasiatnya sama dengan makan dan minum. Oleh sebab itu bayi masih kecil minum susu saja, tapi dia boleh kuat dan boleh tumbuh dengan susu. Warawayna fi kitab Ibn Sunni bi sanad dhaif an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza shariba fil ina tanaffasa thalatha anfas yahmadullah ta'ala fi kulli nafas wa yashkuruhu fi akhirih. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila minum maka Nabi minum 3 kali nafas dan memuji kepada Allah pada setiap kali nafas dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, katanya Syekh Muhammad Abdullah Sya'rawi, katanya kalau minum bismillah, minum alhamdulillah, minum lagi bismillah, bismillahirrahman, alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim,
Alhamdulillah alladzi ja'alahu adwan furatan birahmatihi wa lam yaj'alhu milhan ujajan bidzunubi. Dia ada beberapa kaifiyah minum. Bismillah, satu, pindah jauhkan cawan tu bernafas. Minum lagi, jauhkan lagi untuk bernafas. Minum yang ketiga. Yang ketiga itu minum terus sekaligus untuk habiskan sampai kenyang. Baru di akhir, alhamdulillah alladzi ja'alahu adban furatan birahmatihi wa lam yaj'alhu milhan ujajan bidzunubi. Atau bismillah minum, tarik alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahman, tarik alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi ja'alahu adban furatan birahmatihi wa lam yaj'alhu milhan ujajan bidzunubi. Jadi setiap kali minum memuji kepada Allah. Mana boleh sama air masuk ke dalam tubuh badan kita dengan baca bismillah, dengan air masuk dalam tubuh badan tak baca bismillah? Bismillah minum masuk dalam mulut. Dengan bismillah masuk dalam mulut. Dengan airnya berkat karena dibaca bismillah. Wallahu a'lam. Gerak. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Tazkiratus Sami' wal Mutakallim fi Adab al-Alim wal Muta'allim. Sila an qala radhiyallahu anhu wa antum ma'anna bikum ila an qala. Kelima, pengajian karya-karya terperinci. Apabila pelajar telah mempelajari huraian kitab-kitab yang ringkas, iaitu matan-matan ilmu yang dihafaznya dan menguasai segala kemuskilan dan pengajaran penting yang terdapat dalam kitab-kitab tersebut, maka pelajar hendaklah berpindah kepada pengajian kitab-kitab yang lebih luas perbincangannya, yang disertakan pembacaan yang berterusan, ulasan yang ditemui atau didengarinya berkaitan faedah-faedah yang berharga, permasalahan-permasalahan yang halus dan cabang-cabang yang asing, penyelesaian terhadap berbagai keraguan dan perbezaan-perbezaan hukum-hukum yang kesamaran daripada semua jenis ilmu. Janganlah memandang ringan terhadap faedah yang didengarinya atau meremehkan kaedah yang dicatatnya. Bahkan sewajarnya dia bersegera mencatat dan menghafaznya. Pelajar hendaklah mempunyai semangat yang tinggi dalam menuntut ilmu. Jangan berasa cukup dengan sedikit ilmu sedangkan dirinya mampu mendapatkan ilmu yang lebih banyak. Janganlah merasa cukup memiliki sebahagian yang sedikit daripada pusaka para Nabi alaihi wasallam. Janganlah bertangguh lagi atau sibuk dengan angan-angan dan sikap saya akan melakukan at-taswif untuk mendapatkan faedah ilmu sedangkan diri mampu mendapatkan pada waktu itu. Sesungguhnya sikap menangguh-nangguh merupakan penyakit. Oleh itu, apabila seseorang mampu memperoleh faedah pada masa sekarang, mengapa perlu tangguh pada masa akan datang, sedangkan dia mampu memperolehi faedah yang lain pula pada masa yang lain. Manfaatkanlah waktu lapang dan waktu cergas, masa sihat, masa keemasan ketika muda, akal yang cerdas dan kurang sibuk sebelum datangnya pelbagai rintangan, kemalasan dan halangan jawatan kepimpinan. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata, tafaqahu qabla an tusawwadu. Maksudnya belajar bersungguh-sungguh sebelum kamu menjadi pemimpin. Asy-Syafi'i rahimahullah berkata, tafaqqah qabla an tar'asa fa idza ra'asta fala sabila ila tafaqquhi. Maksudnya belajarlah sebelum kamu diangkat menjadi pemimpin. Apabila kamu menjadi pemimpin, tiada lagi untuk belajar. Berwaspadalah daripada memandang diri sendiri dengan pandangan yang sempurna dan berasa tidak lagi memerlukan guru. Sesungguhnya pandangan itu merupakan pandangan orang jahil dan sedikit ilmu. Sedangkan ilmu yang hilang daripada dirinya lebih banyak berbanding ilmu yang diperolehi. Sesungguhnya telah disebutkan sebelum ini ucapan Sayyidina Sa'id bin Jubair rahimahullah, la yazalu rajulun 'aliman ma ta'allam fa idza taraka at-ta'lim wa dhanna annahu qad istaghna fa huwa ajhalu ma yaqul. Fa idza taraka at-ta'alluma
wa dhanna annahu qad istaghna fa huwa ajhala ma yakun. Maksudnya seseorang itu sentiasa berilmu selagi mana dia terus belajar. Namun apabila seseorang berhenti belajar dan menyangka dirinya sudah tidak lagi perlu belajar, maka dia adalah orang yang paling jahil. Apabila seseorang telah sempurna kepakarannya, terselah kelebihan ilmunya, dan telah mengkaji, merujuk dan membaca banyak kitab-kitab ilmu atau kitab-kitab yang masyhur, maka hendaklah dia menyibukkan dirinya dengan penulisan kitab dan mengkaji pelbagai mazhab ulama dengan kaedah yang adil terhadap perbezaan pandangan dalam kalangan para ulama, sebagaimana yang telah kami kemukakan dalam bab adab seorang. Nah, pada adab yang kelima, Syekh ada menyebutkan tentang tangga yang mesti dilalui oleh pelajar dalam belajar, yaitu tidak merasa cukup dengan kitab-kitab yang kecil, walaupun dalam belajar memulai daripada kitab yang kecil. Jika dalam fiqah, belajar daripada kitab yang basic dahulu, seperti belajar Safinatun Najah atau Risalatul Jami'ah atau Mukhtasar Al-Latif. Kemudian kitab-kitab yang menengah seperti Abi Syuja', Muqaddimah Hadramiyah atau Matul Ghayah, Taqrib. Kemudian yang lebih tinggi lagi, baca kitab Umdatus Salik contohnya, atau Minhajul Talibin. Jangan sampai kita baru nak belajar fiqh, saya mau belajar Minhajul Talibin. Pada nak belajar kitab At-Tanbih dari Imam Abu Ishaq Syirazi. Nanti pening. Jadi tangga itu kena diikuti. Dan selain daripada belajar matan, belajar syuruh, belajar syarah, belajar matan. Matan itu teks yang original pada penulis sebelum disyarahkan. Dahulu dikatakan man hafizal mutun hazal funun. Katanya orang yang dia hafal matan, maka dia banyak menguasai berbagai macam bidang ilmu. Oleh sebab itu kita di madrasah kalau boleh matan itu dihafal. Safinatun Najah, apa arkan wudu, apa arkan shalah, kena hafal betul-betul. Apa itu syaratnya orang kalau mau jamak taqdim, apa jamak takhir, apa syaratnya qasar, kena dihafal itu. Faham dong? Pelajar tidak boleh malas. Pelajar tidak boleh setengah-setengah dalam belajar. Man talabal ula sahiran layali, yang mau berjaya menjadi orang alim, dia kena mesti belajar sungguh-sungguh. Jangan sampai masa habis di madrasah setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Lepas di madrasah, la fiqah, wala nahu, wala saraf, wala sirah, wala apa. 5 tahun dia belajar madrasah. Kalau 5 tahun tidur, 5 tahun di madrasah, kalau 5 tahun dia angkat kaki, dia tak belajar. Faham dong? Guru sudah mengajar, sudah. Lambat dalam halaqah suruh berdiri. Dia tak kisah pun, tak apa, berdiri je. Dia tak tahu apa yang hilang daripadanya dengan dia hilang ilmu dan pemahaman itu yang lebih merugi kepada dia berbandingkan dia hanya berdiri lama kena hukum. Wala kena rotan kalau dahulu. Faham tu? Dahulu orang-orang kena rotan jadi pandai-pandai semua. Sekarang kena rotan bagi report bagi mak bapak. Mak saya nak kena rotan. Jadi kalau nakal dikasih apa? Dikasih kopi. Kalau tak hafal, oh pandai tak hafal. Dah sistem sudah jadi kalang kabut sudah. Mak bapak pun anak kena rotan dia. Kenapa kau rotan punya anak?
Kalau di rumah pecahkan pinggan, wala handphone hilang, mak bapak kena rotan sendiri dia. Zaman sudah terbalik dah sekarang. Kalau dahulu mak bapak anaknya kena rotan, ustaz tambah lagi pukul rotannya ustaz. Biar pandai saya punya anak, biar dia lurus, biar dia istiqamah. Berapa banyak itu orang-orang yang sekarang sudah menjadikan dahulu ini berkat kena rotan ustaz dulu. Ada yang antara mereka, terima kasih sudah rotan saya. Faham dong? Zaman sekarang kena rotan sedikit merajuk, nak berhenti. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini zaman pelik betul. Faham dong katanya, dan tidak menganggap remeh pada setiap ilmu yang didapat. Menganggap remeh bila orang merasa cukup, sudah 4 tahun dah cukup dah. Faham? Beberapa pelajar pun datang nak berhenti pasal apa, boring dekat madrasah, dia boring dekat madrasah. Faham dong? Sebab dia tak tahu apa yang dicari di madrasah. Kalau dia tahu apa yang dicari, dia belajar untuk menghafal, selain daripada apa belajar di halaqah, belajar menghafal kat luar, dia tak boring dia. Sebab selalu dengan ilmu. Faham dong? Kita kalau tengok orang, coba baca buku sejarahnya orang-orang alim yang dulu belajar. Dulu masa saya belajar di madrasah, di pondok itu ada satu orang kawan saya. Dia rajin belajar. Kemana-mana dia siap dengan dia punya buku yang kecil itu dalam poket. Nak pergi ke tempat dia hafalkan beberapa mufradat kalimat dalam bahasa Arab, dia hafal hari-hari macam tu. Dia tak ada masuk sembang-sembang. Makan tu pun sekejap dia makan, balik dia baca buku lagi. Sampai satu hari tengok kita di malam-malam di asrama itu pukul 11, pukul 10 kan? Pukul 10 setengah macam tu. Lampu di bilik kena padam semua. Untuk tidur supaya bangun awal. Dia ambil katil yang dekat dengan tingkap. Yang di luar tingkap ada lampu untuk kaki 5 orang lalu lalang itu. Dia ambil cahaya tu untuk dia belajar sampai dia tertidur betul. Kita pun tengok daripada tingkap bilik itu, rajinnya dia. Jadi ketika nampak orang rajin, kita pun terpanggil juga mau rajin juga. Malu kita tak rajin. Tapi kalau kita punya brother ni, Allah tu apa awak belajar itu je. Macam itulah kawan tu kalau salah pilih. Kadang-kadang orang di Perli macam nak jadi alim je. Rajin sangat awak ni. Duduklah sekejap, tutuplah tu buku. Awaknya tak pandai berkawan lah, buku saja. Minumlah kopi dengan kita. Faham tu? Bukankah banyak berlaku dekat madrasah macam tu juga kan? Orang belajar dikacau. Orang menghafal di Perli. Terus nak jadi apa kalau begitu? Nak jadi orang tak pandai semua ke? Biar ada kawan geng sama-sama tak pandai. Kan patutnya geng sama-sama pandai. Faham tu? Dulu kita belajar di Hadramaut tak ada masa nak ulang kaji tu kerana terlalu banyak program. Sampai kalau pergi majlis maulid apa semua kita bawa buku. Ya Rabbi salli ala Muhammad, kita baca buku saja. Walaupun tak elok jugalah, tak maulid lah. Tapi kerana nak ulang kaji pada masa tu terlalu padat. Faham tu? Dulu zaman kita belajar di Hadramaut tak ada bola sepak, tak ada. Nak main bola kat mana sendiri? Hanya habuk saja yang tak benar.
Tapi macam tu juga pun juga masa itu full. Mulai daripada bangun tidur sampai tidur balik. Kita kalau lambat saja bangun tidur macam menyesal betul. Terlepas masa nak ulang kaji itu. Faham tak? Dulu kita makan pun makan pagi roti tengah hari. Ya. Hari ini kita makan ada sarapan pagi, ada tengah hari yang minum petang, macam awal makan alhasil ya Allah. Kalau semua kemudahan yang ada disyukuri, maka kita akan menjadi orang yang pandai. La ilaha illallah. Katanya dalam mencari ilmu ini, jadikan kita punya pegangan kalau ilmu yang kita cari adalah warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tidak menunda-nunda mencari ilmu dan tidak menganggap lama mencari ilmu. Katanya Sayyidina Umar, tafaqahu qabla an tusawwadu, belajarlah kamu sebelum kamu dijadikan pemimpin. Pemimpin bukan hanya memimpin negara, memimpin rumah tangga, memimpin syarikat, apa saja. Tafaqahu qabla an tusawwadu. Nah, jadi peniaga kena ada ilmu. Syafi'i radhiyallahu anhu qala tafaqqa qabla an tar'as fa idza ra'asta fala sabila ila at-tafaqquh. Hati-hati kamu daripada memandang indah kepada diri sendiri, yakni memandang hebat. Aku dah belajar, aku dah alim dah. Tak perlu belajar lagi, tak perlu hadir kepada masyayikh-masyayikhnya, aku dah 4 tahun dah belajar dah. Aku belajar dah dekat madrasah 4 tahun, dalam mushaf 4 tahun, bagi azhar 4 tahun, cukup dah. Sampai bila nak hadir halaqah lagi ni? Wallah miskin. Miskin membatasi ilmu hanya dalam tahun-tahun yang dia belajar. Faham tak? Baginda Rasulullah hatta pergi Isra Mi'raj, berjumpa dengan para anbiya, bertadzakur, berbahas tentang ilmu juga. Hatta mereka sudah berada di alam barzakh, masih membahas tentang ilmu. Hatta di barzakh, ketika berbicara tentang tanda-tanda hari kiamat, baginda Rasul dulu dengan Nabi Musa bersama dengan Nabi Isa. Ini yang tahu pasal hari kiamat ini, apa tanda-tanda hari kiamat? Isa. Pasal dia akan turun. Faham tu? Hatta ahli barzakh juga berbahas tentang ilmu. Faham tu? Melihat Sayyidina Ahmad bin Hanbal mengatakan min al-mahbara ila al-mahbara, yani min al-mahbara ila al-maqbara. Al-mahbara ini tempat untuk membawa tinta, al-maqbarah sampai ke kubur. Faham tu? Katanya seorang itu sentiasa akan menjadi orang alim selagi dia mahu belajar. Kalau dia meninggalkan belajar, maka dia adalah orang yang bodoh. La yazal ar-rajulu aliman ma ta'allam, fa idza taraka at-ta'allum wa dhanna annahu qad istaghna aswa jahlin ma yaqul. Kalau orang itu sentiasa masih berilmu kalau dia belajar. Kalau meninggalkan belajar maka dan merasa cukup, maka dia adalah lebih bodoh daripada orang bodoh. Nasallallahu lana wa lakum assalamah ya rabbal alamin. Bila selesai belajar, barulah dia boleh untuk membuat satu karangan, artikel ke, buku ke. Kalau sudah mempunyai hasilah, banyak ilmu yang sudah didapat, baru dia boleh menulis. Kalau tidak, macam zaman kita sekarang banyak copy paste. Nak tulis apa? Nak tulis, aku nak tulis sabar. Okay. ChatGPT, aku tulis sabarlah.
Macam mana nih? ChatGPT bagi hadiah. Bapak, oke, thank you. Ambil kopi, letakkan. ChatGPT punya karangan. Nanti disebabkan kepada aku yang tulis. Aku yang tulis, padahal ChatGPT. Banyak orang tidak amanah. Faham tuh? Coba ditutup itu tulisannya. Tanya satu-satu one by one. Tak jawab dia. Pasal bukan dia yang tulis. Semoga Allah berikan kepada kita ilmu bermanfaat. InsyaAllah ya Rabbal Alamin. Ilmu yang melahirkan rasa takwa kepada Allah. Ilmu yang menimbulkan tawadhu kita. Ilmu yang menambahkan semangat untuk kita masih ingin lebih mencari ilmu. Bermujahadah mencari ilmu. Setiap kali belajar dapat ilmu, ingin dapat yang lebih lagi daripada ilmu. Ya Rabbal Alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bisirril Fatiha. صراط الذين أنعمت عنهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم على الحمد لله رب العالمين ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا